Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kalau cikgu nak start ajar latihan kendiri 5.12 Jadi kita mulakan dengan nombor 1 Soalannya Jisim sejenis roti yang dihasilkan oleh syarikat M bertaburan normal dengan Min 350 gram dan sisi ampiawai 45 gram Wakilkan keberangkalian bahawa sebuku roti yang dipilih secara rawak dari syarikat itu mempunyai jisim antara 280 gram dengan 375 gram dengan keadaan Z ialah pemboleh ubah rawak selanja piawai. Okay, jadi, pertama dia beritahu bahawa roti yang dihasilkan tu beratnya di antara okay, cikgu kalau berat ni berat yang kita gunakan dalam dunia kita ni kita tulis X. Eh. Jadi, keberangkalian X itu adalah di antara 280 gram Hingga 350 gram Jadi, yang perlu kita buat di sini Ialah kita perlu tukarkan daripada X kepada Z Jadi, di antara berapa? Jadi, kita akan menggunakan formula Z adalah X tolak min Bahagi dengan Sisihan piawai. Jadi, dalam kes ini 280 Tolak min. Mean, Minnya adalah 350. Bahagi dengan sesian pihawai adalah 45. Begitu juga dengan 350. 375. 375 sebenarnya. 375. Tolak 350. Bahagi dengan 45 di sebelah kalian untuk Z kita ringkaskan iaitu 280 tolak 350 dan bahagi dengan 45 uh, negatif 1.55 hmm, kalau kita bagi dalam pencantak wajah ialah negatif 14 per 9 uh, kalau biasanya kita akan gunakan perpuluhan eh, sebab kita ada gambar rajah yang akan menggunakan ataupun nilai graf ini menggunakan nilai-nilai perpuluhan. Begitu juga dengan 375 tolak 350 dapat 25. 25 bahagi dengan 45 ialah 5 per 9. Okay, jadi untuk soalan ini sampai situ saja. soalan nombor 2A Bagaimanakah kita nak mencari Untuk probability Z kurang daripada 0.538 Jadi apa perlu kita buat? Pertama kita lukis graf dulu Dan tengah-tengah adalah kosong Ini untuk graf uh, FZ eh? Z Graf Z tengah-tengah kosong Kalau graf X tengah-tengah itu adalah Nilai min jadi, kita tandakan sebelah kanan kosong sebab nilai ini nilai yang positif. Jauh mana? Kita tak ada perlu, telak, kita pun tak ada start panduan tertentu. Okey, dari situ 0.538. Dan kita perlu lorikkan sebelah kiri nilai ini kerana dikata kurang daripada. Jadi, kita lorikkan sebelah kiri. Okay, jadi yang kita nak adalah berapakah luas graf ini yang berada di bawah uh, lorikan biru tersebut. Tetapi kamu kena faham bahawa graf ini sentiasa memberikan kawasan eko. Dia tulis apa di sini? Apa tail property? Itu cikgu panggil eko. Okay? Jadi binatang apa yang ada dua ekor ni? Okay, sebab apa? Di sebelah sini adalah eko kecil je kan? Ni kepala dia ni eko. Eko, kepala eko. Alright. Jadi dalam kes ini, graf ini sentiasa memberikan perkasaan ekor. Bila kita baca 0.538, okay, jadi kita bila kita baca 0.53, bacaan dia, okay, dua desimal dulu, eh, uh, adalah 0.2981. 0.2981. Lepas tu, nilai titik yang ketiga, 38 itu, 8, adalah di hujung sekali. Okay, 0.53. Lepas tu, 8 pada baris yang, yang sama tersebut. Okay. Allah menunjukkan kepada nombor 27. 27 itu kamu kena tolak dekat 27 di sini. 27 di hujung. Maknanya bukanlah 27. Tapi dalam kes ini ialah 0.0027. Jadi, kita tolak biasa. Kalau nak guna kalkulator boleh. Tapi, kamu gunakan 2,900.1, tolak 27. Kalau tidak, kamu gunakan uh, tolak biasa. Okey. Jadi, kalau cikgu, cikgu gunakan 2,900. 8.1. 2,981. Tolak 27. Kita dapat 2,954. Jadi, 540.2954. Jadi... Nilai itu adalah nilai ekor. Dia ada dalam kes ini, nombor ni kat sini. Ekor di sebelah kiri ke sebelah kanan? Sebelah kanannya. Jadi, sinilah nilai kosong dua, sembilan, lima, empat. Jadi, dia bukan kawasan yang kita nak. Dalam kes ni bukan kawasan yang kita nak. Kita nak yang lorik ni, kawasan yang diberikan oleh graf ke sana. Jadi, untuk mendapatkan kawasan lorikan di sini, ialah satu tolak... 0.2954 iaitu 1 tolak 0.2954 iaitu 0.7046 okay, Bagaimana kita nak mengira untuk soalan Uh, nombor 2B. Kita akan tetap lukis rajah dulu. Plotkan nilai-nilai Z ni. Tengah inilah kosong. Uh, 1.2. Di sebelah kanan kosong. Negatif 2.1. Di tengah-tengah. Okey. Ataupun jauh sikit pada kosong. Jadi, dan kita lorikkan kawasan di antara dua kawasan ni. <coughs> Kerana tanda ni dia nak di antara di sini dan di, kesini sini. Okey, jadi saya ulang sekali lagi bagaimana kita baca A tadi. 1.2 bila kita baca 1.2 kita dapat bacaan itu ialah 0.1151. Ini adalah kawasan di sini. 0.1151 kawasan yang ini iaitu hujung ekor. Okey, hujung ekor ni ekor tapi hujung ke sana. Jadi daripada 1.2 sampai ke hujung ekor. Dan bacaan negatif 2.1 dalam graf memang tak ada negatif. Tapi bacaan dia 2.1 lah. Sebab bacaan 2.1 dengan bacaan negatif 2.1 adalah sama besar. Iaitu di bawah ataupun di, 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 di kiri negatif 2.1 ataupun di belah kanan 2.1. Jadi kita tengok 2.1 itu 0.1. 0179 Jadi Dan kita nak kawasan berlorek Jadi nak buat macam mana Iaitu ya, kita kira Kita kena tahu kawasan A Kawasan B dan kawasan C ni jumlah dia satu okay? Jadi kawasan A tambah B tambah C lah satu Jadi maknanya satu tolak 0.0179 Dan tolak dengan 0.11 lima satu. Iaitu kosong lapan enam tujuh. Ini adalah keberangkalian untuk kawasan di bawah kerah yang dilorikannya. Jadi, untuk C pun sama, kita kena lukis gambar rajah dulu. Kosong di sini. Uh, negatif 0.25, 253 di sini. Dan negatif 1.52 ada di sini. Jadi, kawasan yang kita nak adalah di sini. Okey, jadi graf ni adalah ke belakang lagi. Jadi, apa yang kamu kena tahu Ialah cikgu kena labelkan kawasan ni kawasan A Ni kawasan B Jadi, bila kamu baca Bacaan untuk 1.52 Ini adalah kawasan A sahaja Okey, 1.52 1.52 1.5 Lepas tu 2 Iaitu kosong perpuluhan 0643. Jadi sebab dia sebelah kiri uh, Hujung echo Upper tail ha? Seperti yang tulis pada graf ni Upper tail Jadi dia sebelah sini Bacaan ni sebelah kiri Kalau bacaan uh, di sebelah kanan ni Sebelah kanan Hujung echo Apa yang penting dia pergi ke echo Tapi untuk bacaan untuk yang ini Kamu kena tahu Daripada sini sampai ke hujung Jadi ini bermaksud ni A tambah B Okey, jadi bacaan A tambah B tu kosong perpuluhan kosong perpuluhan 5. Okey, jadi kosong perpuluhan adalah kosong perpuluhan adalah kosong perpuluhan kosong Dan kita nak ada 3 di belakang, dia kena tolak kosong perpuluhan Lepas tu tolak berapa? tolak tolak 12 okey tolak 12 di sini okey jadi ya, mana dapat 12 tu satu garis dengan 0.25 kamu akan nampak a uh, iaitu 0.4013 dan kemudian kamu pergi terus di bawah 3 dipulis 12 okey di bawah 3 tu 12 jadi kamu tolak saja kita dapat 1, 4, 0, 0, 4, 0, 0, 4, 0, 0, 4, Jadi, kalau kita nak kawasan yang 0, 4, kita nak 0, yang 0, B 0, Jadi, kawasan B adalah 0, 4, 0, 4, 0, 0, 4, 0, 0, 0, 6, 4, 0.4001 perpuluhan tolak kosong Iaitu kosong perpuluhan Okey, boleh faham? Dan soalan D pun sama. Kita lukis graf dulu. Dan tandakan kosong di tengah Kita ada 1.984 di sebelah kanan Jadi, ini terletak di antara kosong dan 1.9 Kosong sini Jadi, bila kita baca kosong Ialah kosong perpuluhan 5 Jadi, kosong perpuluhan 5 itu adalah di sebelah kanan dan di sebelah kiri dan sebelah kanan itu mungkin kawasan A tambah B iaitu A tambah B dan bacaan 1.984 bila kita baca pada graf ini 1.9 1.9 lepas tu kita nak 8 1.9 di sini lepas tu pergi bawah 8 iaitu 0.239 Okey, kosong dua, tiga, sembilan. sekali lagi. Kita nak satu 1.98 sembilan. Satu sembilan, lapan. Iaitu kosong perpuluhan. Oh, okay, bukan. Kosong perpuluhan kosong, eh? Kosong kosong. Dua, tiga, sembilan. Okey. Lepas itu, itu baru untuk satu perpuluhan sembilan, lapan. Okey, kita nak lepas tu ada empat. Jadi kita pergi terus saja di bawah empat ada nombor tiga. Jadi kena tolak tiga lah. Tolak tiga jatuh dapat enam. Tiga, dua, kosong, kosong tuan. Okey, jadi bacaan untuk satu peran sembilan lapan empat ini adalah kawasan B sahaja. Okey, hujung eko. Jadi kita nak dapatkan kawasan A sahaja.

Ok, so michael